Hai semua, untuk video kali ini Ella akan kongsikan tentang gaya belajar visual. Ella akan berikan juga tips belajar untuk golongan pelajar gaya visual, okey? Oh, kalau korang nak tahu, ada empat gaya belajar yang popular iaitu gaya belajar visual, gaya belajar auditory, gaya belajar kinestetik dan juga gaya belajar verbal. Korang boleh saksikan video tentang gaya belajar yang lain yang Ella dah ulas sebelum ni. Klik link YouTube yang Ella sertakan di bawah. Hai, saya Ella. Anda sedang menonton channel Less Is More. Di channel ini, Ella selalu kongsikan isu pendidikan secara santai. Ella juga mengajar ramai pelajar yang berusia 2 hingga 19 tahun. Jadi, dengan pengalaman yang Ella ada, Ella kongsikan hasil pemerhatian Ella. Disclaimer, Ella bukan pakar. Ella cuma cakap berdasarkan pengalaman dan hasil kajian Ella. Ella upload video setiap minggu. Please click the subscribe button. Alright, berbalik kepada topik pokok kita. Visual learner atau istilah dalam bahasa Melayunya adalah gaya belajar visual. Baiklah, Ella akan jelaskan ciri umum golongan yang mempunyai gaya belajar visual supaya korang boleh kenal pasti diri korang ataupun murid korang ataupun anak korang termasuk dalam kategori ini ataupun gaya belajar yang lain. Pertama sekali, mereka ini sangat tinggi daya imajinasinya. Ini kerana mereka mampu membayangkan sesuatu perkara dengan baik dalam minda mereka. Kalau kita minta mereka pejamkan mata dan bayangkan satu situasi, contohnya situasi dalam bilik tidur kita, automatically, golongan ini dapat bayangkan mereka sedang berjalan menuju setiap pelusuk ruangan bilik tu. Siap dengan warna, dengan tema dekorasinya sekali. Mereka dapat lihat dengan jelas. Kedua, mereka ini mahir mentafsir data dalam bentuk graf, gambar rajah dan juga jadual. Senang cerita, data bukan dalam bentuk tulisan. Even kalau diorang nak buat nota, mereka prefer untuk buat secara ringkas, buat peta minda dan juga lukis gambar. Berbanding tulis satu persatu perkataan untuk nota tu. Ketiga, mereka mampu ingat ejaan perkataan dengan baik dengan syarat diorang dapat nampak tulisan ejaan tu. Sebab diorang dapat ingat bentuk huruf dalam minda mereka. Contohnya bahasa Inggeris kan ejaan dia macam tak make sense pun tapi bila diorang nampak ejaan tu dengan kelebihan visual yang mereka ada kerja ini jadi sangat mudah untuk mereka amazingly diorang boleh bayangkan tulisan ejaan tu dalam minda diorang for your information golongan pelajar gaya visual ni suka baca info. Contoh kalau diorang masuk bilik kuliah, waktu pas orang kehadiran kelas, diorang akan ambil peluang untuk tengok satu persatu nama rakan sekelas mereka. Jadi dari situ, mereka boleh hafal satu persatu nama rakan sekelas mereka. Diorang kurang boleh ingat kalau diorang just dengar je nama tu tanpa nampak ejaannya. So, tak pelik kalau diorang boleh tahu ejaan nama korang dengan sangat tepat sekali dengan nama ayahnya. That's how their brain work. Ha, lagi satu, orang visual ni tangan dia tak reti duduk diam. Suka menconteng. They do a lot of doodle especially while in class. Kat kulit buku pun habis diorang curahkan hasil karya diorang lukis kartun anime, lukis pemandangan, lukis graffiti, lukis bentuk 3D, anything. Walaupun kita nampak zahirnya dia macam tak fokus dengan lecture, tapi believe me, dia orang tengah khusyuk dengar sambil tangan dia orang conteng-conteng. Ella ada seorang cousin yang macam ni. Dia sangat suka buat doodle art. Sampaikan dia siapkan tempahan doodle dia waktu dalam kelas. Mula-mula cikgu dia marah sebab dia buat doodles tu. Tapi lepas cikgu dia tengok performance dia, exam, excellent, malah lebih baik daripada kawan-kawan lain. So, cikgu dia dah tak kisah kalau dia buat doodle waktu cikgu sudah mengajar kat depan. Selain dari itu, golongan visual juga sangat suka pada gambar dan juga video. Kiranya bidang videografi dan juga fotografi memang sangat in dengan diorang ni kalau kita tengok diorang buka IG mereka suka cuci mata tengok hasil gambar-gambar yang artistik dan juga tengok video tutorial untuk belajar dapatkan the best trick untuk video then soon diorang akan apply this teknik waktu diorang record video jadi untung kalau kita travel dengan golongan ni gambar dan video yang mereka ambil confirm tak menghampakan Seolah-olah macam kita hire professional photographer. So, berdasarkan ciri yang Ella sampaikan tadi, korang boleh relate dengan diri korang or maybe korang rasa macam anak ke student korang tu masuk dalam kategori visual learner. Cuba share kat ruangan komen. Ella nak tahu juga berapa ramai penonton Ella ni yang termasuk dalam kategori visual learner. I'm excited to know that. Now, here we go. Ella nak kongsikan tips belajar untuk orang yang memiliki gaya belajar visual. Ella dapati tips-tips ni sesuai untuk korang apply. Sebab Ella saran Kan tips ni kepada anak-anak murid ialah yang lain. It works best. Tips yang pertama, cari tempat yang sunyi untuk study. Some of us termasuk dalam kategori auditory dan juga kinestetik boleh adapt bunyi bising waktu study. Diorang selesa kalau diajak belajar ataupun study group dekat MACD. Lain pula kisahnya dengan visual learner. Korang kena cari tempat yang tenang, yang aman dan damai. Contoh terpaling mudah, perpustakaan di sinilah syurga indah yang paling sesuai untuk korang absorb ilmu secara optimum. Korang kena elakkan benda yang merangsang diri korang. Sebab bila korang nampak too much movement surrounding korang, fokus korang akan terganggu. Korang perlu study sorang-sorang. Tinggalkan dulu group discussion. Later bila korang dah boleh digest topik tu dengan baik, then baru korang boleh join semula group discussion korang. Tips yang kedua, buat nota warna-warni. Visual learner memang mudah terpesona dengan gambar dan warna. Gunakan highlighter, pen yang beranikan warna waktu korang nak buat mind map. Plus, korang boleh guna warna highlighter berdasarkan topik. Misalnya, warna hijau untuk topik 1, warna pink untuk topik 2 dan warna oranye untuk keyword penting. Nanti waktu exam, korang akan playback the image notes lengkap sekali dengan warna-warna yang korang dah buat. Amazing kan? Trust me, it was to try. Tips ketiga, duduk depan waktu lecture ini tips yang sangat penting untuk visual learner buat korang perlu lihat betul-betul slide yang lecturer korang buat each of it bila korang dapat capture semua info daripada slide, ia akan memudahkan kerja korang waktu nak revision nanti. Apa yang lecturer korang tulis kat depan, korang dapat lihat dengan jelas. Even the reaction waktu lecturer korang ajar pun akan tersimpan kemas dalam minda korang. Kalau korang duduk belakang, totally ada banyak gangguan untuk korang lihat slide dengan lecturer. Korang nanti nampak kawan-kawan korang tengah borak, tertulis crush korang pula. Ha, nanya kan? Then kita beralih kepada tips yang keempat buat peta minda. Korang boleh lemas baca buku teks tebal-tebal tanpa nota ringkas ataupun mind map. Sebab otak korang tak dapat nak proses perkataan yang terlalu banyak. Korang boleh baca tapi nak digest topik tu memang makan masa. Untuk elakkan masalah ini semakin besar, korang boleh buat notes kecil-kecil yang comel-comel dan warna-warni. Dan juga peta minda supaya otak korang boleh organise info yang korang nak hafal. Kalau korang rasa tak yakin untuk buat mind map sendiri, korang boleh tengok tutorial cara buat mind map yang informatif di YouTube. Ada beratus video. Korang boleh pilih mana-mana je yang sesuai untuk korang jadikan guideline. Pastikan nota grafik korang ni tersusun rapi. Ia akan memudahkan proses korang untuk ingat fakta-fakta tu nanti. Last but not least, tonton YouTube. Let's say korang rasa macam korang tak dapat nak grab betul-betul waktu dalam lecture hall. Maybe ada banyak distraction waktu kelas. Let's take this step pergi search topik yang korang nak cover tu dekat YouTube contoh korang nak fahamkan in details proses jantung berfungsi then korang cari animasi 3D yang I explain in details apa yang berlaku waktu darah dipam ke dalam jantung korang akan nampak Darah tu mengalir dari vena cava ke tricuspid dan terus dipam kepada aorta. This clear picture will solve your problem. Visual yang dipaparkan akan lekat dalam minda dengan lebih berkesan kalau dibandingkan korang just dengar saja lecturer bercakap panjang. So guys, it's wrap. Diharapkan info-info yang Ella kongsikan bermanfaat dan membantu. Tekan butang like dan juga subscribe sebagai sokongan untuk Ella teruskan share kepada korang info-info macam ni lagi. Terima kasih kerana sudi menonton hingga ke akhir video ini. Saya Ella dan korang sedang menonton channel last